Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Baik, pada hari ini saya akan menunjukkan cara-cara kita memotong fabric ataupun kita nak potong kain. Dan saya akan perkenalkan alatan-alatan menjahit ataupun alatan untuk kita memotong fabric ini. Dan sudah semestinya untuk memotong fabric kita akan menggunakan gunting fabric. Okey. Kita perlu gunakan gunting fabric. Jangan sesekali kita gunakan gunting biasa ataupun gunting kertas. Sebab ramai murid-murid ataupun pelajar yang untuk memotong fabric, mereka menggunakan gunting biasa. Memang gunting biasa boleh memotong fabric. Tetapi untuk kerja-kerja memotong fabric, bagi kerja-kerja menjahit, kita perlu menggunakan alatan menjahit. So kita perlu gunakan gunting fabric. Baik, untuk menggunakan gunting fabric, cara menggunakan dia, lagi satu sebelum kita nak gunakan dia, pastikan gunting yang kita gunakan ini adalah gunting yang tajam lah. Dan untuk menggunakan gunting fabric ni, kalau kita perhatikan ada dua bahagian pemegang. Satu bahagian bulatan yang kecil, satu lagi bahagian bawah tu bulatan yang besar lah. So untuk bulatan yang kecil kita gunakan untuk masukkan ibu jari, dan bahagian bawah tu kita masukkan jari-jari yang lain lah, dua ataupun tiga yang jari yang lain, ataupun mengikut kesesuaian kita. Okey, mengikut kesesuaian ataupun keselesaan kita semasa menjahit nanti. Baik, so untuk memotong fabric, di sini saya telah sediakan satu fabric. Okey, fabric ni, dan fabric ni sebenarnya saya telah tanda, kalau kita perhatikan di sini dah ada satu garisan yang lurus. Dan sebenarnya tanda ataupun garisan ini telah saya gunakan kapur tukang jahit. Untuk menanda pada fabric, pastikan kita menggunakan kapur tukang jahit. Jangan kita gunakan pensel ataupun pen penanda untuk menanda pada fabric. Begitu juga untuk mengukur dan menanda. Contohnya untuk mengukur, tadi saya buat garisan lurus, saya menggunakan pembaris tukang jahit. Okay, jangan gunakan pembaris biasa sebab sekarang kita dalam proses menjahit. Pastikan segala alatan-alatan yang kita gunakan ialah alatan-alatan untuk menjahit. Baik, so sekarang saya akan tunjukkan cara memotong fabric ini. Baik, perkara pertama yang kita kena buat sebelum kita memotong ialah kita perlu hamparkan kain ini di atas meja ataupun di atas pelapik ataupun pemotong, ya. Jadi untuk memotong fabric, kita letak di atas meja macam ini dan barulah kita potong. Jangan sesekali ataupun kita buat kesalahan ataupun kesilapan, sebab ada yang memotong dengan cara mengangkat fabric macam ini dan kemudian dia potong. Ini ialah kaedah yang kurang tepat. Sepatutnya untuk memotong, pastikan fabric tadi kita hamparkan pada meja. Okey, rata pada permukaan meja, barulah kita mula memotong. Okey. So caranya ialah kita angkat sedikit hujung kain, kemudian kita mulakan memotong di sepanjang garisan yang kita buat sebentar tadi. Okey, sehinggalah selesai. Sebenarnya bagi gunting yang tajam, untuk memotong satu garisan yang lurus, dan kita boleh tolak saja gunting itu ke depan. Okey. Sehingga putus. Ataupun kita potong mesti biasalah, tetapi yang penting kita jangan angkat gunting tu. Pastikan gunting tu sentiasa berada di atas meja. Baik, so kita potong sehinggalah dia putus. Baik, so kain kita pun telah putus. Baik, kenapa kita tak boleh mengangkat kain seperti ini semasa memotong? Okay, sebenarnya apabila kita mengangkat kain, kadang-kadang kain yang kita potong tadi akan bahagian kemasan tepi potongan tadi jadi tidak rata ataupun tidak cantik ataupun jadi seperti bergerigi. So sebab itulah sebaiknya ataupun kaedahnya betul, kita memotong dengan kaedah seperti yang saya tunjukkan tadi lah. Okay, kita letak gunting di atas meja, kemudian kita potong di atas meja, bukan dengan kaedah mengangkat seperti ini. Okay, so saya harap perkongsian saya pada hari ini dapat memberi manfaat kepada anda semua, murid-murid, pelajar-pelajar yang sedang mengikuti pelajaran dalam topik jahitan kita pada kali ini. Sekian sahaja perkongsian saya pada hari ini. Kita akan, insyaAllah kita akan jumpa lagi lain kali. Sekian sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.